Untuk selanjutnya kita akan mengetahui lebih lanjut bersama dengan narasumber kita itu Yang Mulia Tuan Salman bin Sigar, Setiausaha Pertandingan. Selamat pagi Tuan. Selamat pagi. Baik, Tuan apa khabar? Baik. Baik, alhamdulillah ya. Kita lebih lanjut ni Atul untuk mengetahui serahkan bersama dengan Tuan mengenai dengan tajuk kita ni pada kali ini Tuan. Mungkin dapat dijelaskan. Pertandingan Borneo Open Strongest Men and Women ini adalah merupakan yang pertama kali dikendalikan oleh Chin Block Brunei dengan kerjasama Persatuan Orang Kuat Brunei, yang mana dijangka akan berlangsung pada 10 Desember 2022 dan pada 11 Desember 2022, yang mana pada 10 Desember adalah akan diadakan dalam dua sisi, yaitu sisi pagi di antara jam 8 hingga 11.30 dan sisi petang pada bermula jam 1:30 petang hingga 5 petang. Okey, dan juga di sini apakah antara tujuan dan juga matlamat pertandingan ini diadakan? Antara lain matlamat dan tujuan pertandingan ialah untuk mempromosikan sukan orang kuat ini kepada orang ramai supaya akan lebih diminati dan digemari, di samping menggalakkan orang ramai mengamalkan cara hidup sihat bagaimana yang dihasratkan oleh Kementerian Kesehatan, yaitu ke arah warga sihat. Selain itu juga ianya adalah sebagai platform bagi Persatuan Orang Kuat Brunei untuk memilih peserta-peserta negara ketani yang berpotensi bagi mewakili negara ke pertandingan-pertandingan antarabangsa dan serantau. Di samping nanti mencari peserta yang akan bergelar sebagai orang kuat Borneo. Bagaimana pula dengan bentuk acara-acara yang akan dipertandingkan itu nanti Tuan? Acara-acaranya ialah 6 disiplin, yaitu acara bagi kategori lelaki dan 5 disiplin ini acara bagi kategori wanita. Dan acara-acaranya ialah seperti tayar flip, yaitu menterbalikkan tayar, yang mana bagi kategori lelaki ini tayar adalah seberat 400 kg yang akan diterbalikkan sebanyak 10 kali terbalikan. Sekiranya peserta-peserta tidak mampu melakukan 10 kali terbalikan di dalam masa 3 minit. Setiap acara diberi ruang masa cuma 3 minit saja. Dan acara yang kedua, disiplin kedua bagi acara lelaki ialah farmers walk, yaitu membincang dan dibawa berjalan, yaitu frame besi yang seberat 300 kg sejauh 40 meter. Dan seterusnya tayar midlay, yaitu 5 biji tayar yang seberat sebiji tayar 120 kg dibawa secara berganti-ganti sejauh 20 meter. Dan seterusnya acara keempat yoke walk, yaitu memikul beban seberat 300 kg sejauh 40 meter juga. Dan seterusnya duck walk, yaitu membawa beban di antara dua kaki seberat 180 kg sejauh 40 meter. Dan akhir sekali yaitu arm to arm couple, maksud dia menarik kereta sejauh 20 meter. 20 meter. Dan bagi acara wanita pula ada 4 disiplin, yaitu tayar pull, menarik tayar yang seberat 250 kg sejauh 15 meter, dan seterusnya farmers walk, sama juga seperti mana acara lelaki tetapi berat cuma dalam 180 kg saja. Dan jarak sama juga 40 meter. Dan yoke walk memikul beban yang seberat 180 kg juga. Dan seterusnya arm to arm couple, yaitu menarik kereta sejauh 20 meter.
Rasanya Muammar akan memilih yang mana ni? Kan mencuba yang menarik kereta tu kali. Yang nak terikat, bukan tayar. Tapi ditakan minyaknya. Baik, itulah Juan Tuan sebenarnya dalam pertandingan tersebut ini satu pertandingan yang jarang sekali untuk dilihat oleh umum ya, dan sudah tentunya satu acara yang menarik untuk kita ni sama-sama lihat dan juga saksikan. Bagaimana pula dengan format Tuan? Begitu juga dengan syarat-syarat pertandingan berkenaan. Pertandingan adalah dibukakan kepada rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam dan juga warga negara asing yang menetap di negara Ketane, dan seterusnya bagi rakyat dan penduduk negeri Sabah, Sarawak dan Kalimantan. Walau bagaimanapun pihak penganjur ada menjemput beberapa peserta daripada negara luar seperti Semenanjung Malaysia, Singapura dan Indonesia. Tetapi kita ni bagi kota cuma 2 penyertaan saja. Kerana katanya maklum acara ini adalah dikhususkan untuk orang-orang di Kepulauan Borneo saja. Dan manakala bagi penentuan kemenangan nanti ianya akan diberikan sistem poin. Maksudnya tempat pertama akan mendapat 25 mata dan tempat kedua 18 mata, manakala tempat ketiga 15 mata dan seterusnya. Ya ini untuk menentukan pemenang, jadi advantage kepada peserta yang pertama mendapat 25 mata. Dan sekiranya seseorang peserta tu di dalam semua acara tu mendapat tempat yang tertinggi dan poin tinggi dikira pemenang. Jadi bagaimana penerimaan bagi mereka yang meminati acara ini? Ramai dah yang ikut serta? Benarnya sebelum ini kita telah pun mengadakan bagi Brunei Open pada 14 Desember yang lalu, dan nampaknya sambutan cukup menggalakkan daripada anjuran sebelumnya. Dan peserta wanita ada 5 penyertaan, dan manakala bagi cara lelaki ada 8 penyertaan. Ada 8 penyertaan pada ketika ini ya. Baik, mungkin untuk akhirnya sebelum kita berikan harapan dan juga saranan daripada Tuan untuk peserta-peserta, sekali lagi mungkin dapat dikongsikan mengenai dengan sekali lagi ya, mengenai dengan bila, waktunya dan juga di mana Tuan. Acara ini akan diadakan di tempat letak kereta Jalan Bandaran, Bandar Seri Begawan, berhadapan dengan Museum Alat-alat Kebesaran Diraja. Dan harapan pihak penganjur nanti adalah supaya peserta-peserta yang mengikuti pertandingan ini akan mematuhi segala peraturan dan syarat-syarat perlawanan supaya perlawanan dapat dijalankan mengikut masa dan waktu yang telah pun dihasratkan bagi membolehkan acara berjalan dengan lancar. Di samping itu juga keselamatan para peserta adalah tanggung jawab sendiri. Walau bagaimanapun pihak penganjur ada menyediakan safety officer yang mana akan menjaga keselamatan para peserta ketika melakukan disiplin-disiplin, karena kami tahu disiplin-disiplin dan acara yang dibuat ini adalah mengikut berat dan sudah pastinya risiko cederaan adalah amat tinggi, dan untuk itu pihak penganjur telah pun menyediakan safety officer supaya bagi mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingini berlaku. Di samping itu juga mana-mana peserta yang kita nampak melakukan perkara itu di luar kebiasaan ataupun boleh mencederakan diri sendiri adalah akan di-disqualified. Okay. Baik, alhamdulillah. Itu antara perkongsian kita pada hari ini ya, itulah mengenai dengan First Chance Block as Strongest Men and Women Borneo Open 2022, dan juga satu acara yang menarik untuk kita saksikan. Mungkin juga tu mana tahu tahun depan kan ikut. Perlu ada latihan lah. Bila mendengar sampai 300. Betul. Kali walaupun dia 40 meter kan boleh buat kan Datuk. Tayar 100 je dululah yang dicuba.
Betul. Kan? Bagaimana Bagaimana dapat kita mengangkat tayaran tu? Itulah satu keunikan untuk kita Ya. saksikan bersama di sepanjang bulan Disember ini. Malah juga aktiviti-aktiviti berkenaan sambil kita berada di sana, juga kawasan-kawasan berhampiran juga ada yang menarik. Boleh habis kita kunjungi bersama. Dan kata pepatah, sambil menyelam minum air. Betul. Sambil berada di sana, sambil itu juga mungkin juga boleh pergi ke tempat lain. Tapi ada soalan Ya. bonus lah. Bagi mereka yang mengikutinya, berapa lama mereka ni training? Bagi peserta-peserta yang mengikuti perlawanan ataupun pertandingan ini, biasanya mereka adalah merupakan yang sudah lama bergiat dalam bidang ini. Dan sebelum ini ada pertandingan diadakan di Indonesia itu pada bulan Agustus di Bintagor dan pada bulan September di Jakarta sendiri, dan yang mana atlet-atlet kita ini ada yang berjaya menjadi juara dan naik juara dalam pertandingan tersebut. Dan setentunya derang ini berpengalaman sudah, dan latihan-latihan bagi kategori-kategori yang telah dipertandingkan ini memang peserta-peserta negara kita ini sudah pun berlatihlah dengan acara-acara yang akan dipertandingkan. Ya. Acara-acara pertandingan orang kuat ini tidaklah ya spesifik indah macam seperti acara-acara lain macam olahraga ada 100 meter dan di mana-mana pun ada 100 meter. Tapi ini ya tertakluk kepada penganjur itu sendiri yang mana dipikirkan tentunya advantage bagi peserta negara kita sendiri. Ya, alhamdulillah ya. Ya, sebenarnya menarik juga ya bila kata ni mau tahu dengan latihannya. Betul. Dan bagaimana caranya sebagainya. Tapi apapun yang kita harapkan, semoga acara ini akan berjalan dengan lancar seperti apa yang telah pun dirancang. Jadi ribuan terima kasih kepada Tuan Salman ya dengan penjelasan yang dibawakan oleh wawancara kita pada kali ini. Baik, sampai jumpa lagi Tuan. Terima kasih. Ya.